Hey guys, Nisha memang excited gila sebab tadi tengah rekod video, tiba-tiba ping ke depan. Aku ingat kau apa dia? Rupanya, Jonathan. Jadi jom kita unboxing now. Nisha nak cerita Nisha punya first impression lepas Nisha buka parcel daripada Joey. Nisha buka-buka tu Nisha rasa, ah cantiknya colour dia. Nisha suka colour dia. First buka tu akan nampak dia punya colour lah. Nisha dapat warna baby blue dengan putih belang-belang macam ni. Dia punya warna memang nampak eksklusif gila, nampak mahal. Dekat sini kita ada dua, Nisha ambil yang queen. So kat sini kita ada the Joey bamboo bedsheet. So dalam bedsheet ni dia ada semua bantai, ada cadar of course. And then yang ni kita ada the Joey bamboo blanket cover. So ini blanket cover. And then lepas ni saya belek-belek, saya tengok-tengok, saya perasan yang set cadar ni dia ada kavung pula. Duh, ya Allah, aku memang suka gila sebab setengah cadar set tu dia tak ada kavung macam ni tau. Jadi banyak sarung bantai yang hilang. So lepas Nisha tengok dia ada karung, Nisha rasa puas hati sebab lepas basuh terus boleh masukkan dalam ni. So dia takkan hilang. And untuk pengawal tanpa, untuk dia punya bedsheet ni, dia buat daripada 100% bambu. Dia buat daripada buluh. Dan lepas tu Nisha buka lah dia punya plastik kat luar ni. Nisha sentuh, Nisha rasa lembutnya. Lembut, dia punya fabric material sangat-sangat lembut. Macam awan lembut pada kulit. Sebab itulah Joey gelarkan dia sebagai cloud bamboo. Sebab dia memang selembut awan. Dia tak macam cadar yang lain tau, yang kasar tu dok. Ni memang lembut gila. Dia punya lembut tak tahu nak describe macam mana. Tapi Nisha rasa dia punya lembut macam awan tau. And yeah, lepas tu Nisha pegang-pegang gosok-gosok lah sikit kain dia. Nisha rasa kain dia memang sangat-sangat lightweight, sangat-sangat ringan. Tak kasar macam cadar yang lain. And lepas Nisha pegang, Nisha peluk dia, Nisha macam peluk-peluk sikit lah. Nisha rasa dia sejuk tau. Dia tak macam cadar lain. Cadar lain kita pergi tidur tu kasar, lepas tu rasa panas. Tapi yang ni Nisha peluk tu Nisha rasa sejuk sahaja. Rasa nyaman, tak ada rasa nyaman. And yeah, warna pun cantik. Dia smooth, lightweight, sesejuk pula. Ada cooling effect kat sini kan. And Nisha rasa macam puas hati gila. Kalau hampa nak try barang-barang Joey ni, actually barang-barang Joey ni dia ada 99 malam trial. Jadi kalau hampa tak puas hati, hampa boleh pulang balik. And dia free delivery dan juga 1 year warranty. Dia ada warranty lah 1 tahun. And yeah, Nisha nak pasang dekat Nisha punya Joey mattress. Nisha nak tunjukkan hampa. Nisha nak pasang Joey bedsheet ni dekat Nisha punya Joey mattress sebab dia memang selembut awan. Dan Nisha nak buat eksperimen, cloud eksperimen dekat Nisha punya katil. Okay, jom. Many, many minutes later. Eh lah, dia gelebeh lagu ni lah. Nak kena tujuh kat dalam, nak kena sumbat. Lagi tak gelebeh. Tengok tu. Wah, 360 grip. So, dia memang elok-elok dengan saiz katil. Dan tak ada gelebeh lagi. Okay.
mengganggu muka aku. Sebab Joey punya sarung bantai tak ada kecil saja dalam ni. Nampak tak? And dia punya bantai sangatlah pair. Bukan aku je suka tidur atas Joey ni. Tapi Noki pun suka tidur. Nak tengok? Wah, happynya tidur atas cadar baru Joey. Best. Sejuk kan? Lah, terkena tali rupanya. Terbuka dah. Ni selalu Noki suka kikik sampai terkena. Sebelah lagi. Weh, dah jadi Maggie tali dia. Ya Allah. Nak tukar sarung bantai baru lah. Susah betul nak jumpa sarung bantai ni. Lari mata. Okay, sekarang ni kita tengok tali kat sini. Okay. Weh, mana bilang tali dia? Siapa curi ni? Many, many minutes later. Lah, rupanya hal punya kerja. Patutlah tali bantai semua hilang. Tengok ni. Tengok ni. Dia gigit. Tengok ni. Patutlah tali bantai semua hilang. Rupanya hal punya kerja lah, okey. Han gigit tali ni sampai putus lah. Lepas tu, han buat pergi mana? Mobil lah. Dekat kan? Dia punya belakang tak ada tali lah. So, Noki takkan gigit-gigit sampai terkeluar ataupun serabut tali tu. Tapi, belah depan ada satu tali macam ni. Tapi tali dia besar dan tak mungkin akan terkeluar sebab dia ada jahit pemati dekat sini. Jadi, ikat rapat-rapat, sorokkan. Noki takkan gigit dah. Okay, sekarang ni kita ada blanket dari Joey. Nisha suka gila blanket dia sebab bila kena kulit, rasa ada cooling effect tau. And then rasa smooth, rasa lightweight, rasa ringan. Tak macam kain yang berat-berat tu. And kalau hampun nak set bedsheet daripada Joey, hampun pi tekan link dekat description box. And untuk pengantar hampun, Joey kalau hampun beli barang-barang dia, hampun akan dapat 99 malam trial. Jadi kalau hampun tak puas hati, hampun boleh pulang balik. And then free shipping guys. Dan juga ada 1 year warranty. So hampun tak perlu risau. Nisha nak pasang blanket ni dekat komforter biasa Nisha. Sebab Nisha tak ada komforter daripada Joey. So sekarang ni kita nak masukkan komforter ni dalam blanket ni. Yang paling Nisha suka dekat blanket ni, dia ada buat hidden zip. Hidden zip. Jadi zip dia tak macam comforter blanket yang lain tau. Nampak buruk gila zip. Zip macam jenis pita yang lama-lama tu kan. And warna tak sama lah apalah. Yang ni dia buat hidden zip. So memang takkan nampak. Dan dia punya zip pun cantik. So untuk zip ni dia tak tajam tau. Dia sangat-sangat lah tak tajam. Setengah zip kalau kita tidur terkasak, terhiris tangan. So yang ni tak tajam langsung. And bila hampa buka dekat dalam dia pula, dia ada macam satu pengikat untuk kita hold kita punya comforter supaya tak melandok ke bawah. Mana tu nak tunjukkan hampa ada tali dekat dalam. Nampak tak? Nisha tak sure bawah dia ada ke tak. So kita try tengok. Bau pun ada. So, hampa boleh ikat setiap penjuru. Dia tak senang jatuh lah. Tak senang bergumpal ke apa. Bagus sangat produk Joey. So, kalau hampa minat, hampa boleh tekan link dekat description box. Nisha nak pasang komputer ni. Dan saat ini, Nisha tunjuk dekat hampa, okay? Many, many minutes later. So, inilah final look lepas Nisha pasang si Noki ni. Tadi tidur sebelum ada komputer. And then, Nisha ubah dia. Dia tak bangun. Dia still tidur juga lepas Nisha tetap komforter pun. Macam ni je dia. Haa. Tengok tu. Tengok tu. Noki pun selesa tidur atas ni. Kalau kita lagi lah tak tahu macam mana. Tapi memang rasa best tidur atas ni. Rasa sejuk. Noki pun rasa best tidur atas Joey punya bedsheet. Apa lagi Nisha. Nisha yang pakai hoodie ni pun rasa panas. And lepas tidur atas ni, Nisha rasa sejuk. And dia rasa lembut. So, Nisha rasa video Nisha sampai kat sini je. Thank you for watching. Bye-bye. See you in my next video. My heart is...